Berpecah. Sebab dia kata menghadap tu belah kanan nampak ini. Tu papan tanda lagi. Tapi tu dapat tak? Eh boleh tak? Dah dapat sini. Nombor siapa? Kita seorang buat kena buat nombor 8. So separuh buat nombor 7, kita buat nombor 8. 8 tak? Yang tak tanya. Sebab tak punya. Okey, Pondok Khidmat Harun Sakti. Ini yang saya tak faham ini. Kita balik tanya. Nombor 8. Harun Sakti. Rumah sakit Pontian. Sinilah. Apa kata kita tanya orang sebelah ni? Dia bawa kamera je. Yes, what happened? What the answer? Please show me what the answer. Please. Bye. Don't lie to me. Please give me the answer.